Sewaktu di Switzerland, saya cuma gunakan Cellcom roaming pass sahaja untuk internet. So, saya tunjukkan cara bagaimana untuk beli pas Cellcom roaming menggunakan apps. Mula-mula sekali, korang kena download app Cellcom Life. Kemudian, tekan button add-on ni. Dan pilih bahagian roaming. Selepas itu, korang type Switzerland. Inilah dia, Cellcom Roaming Pass, 30 hari unlimited internet pass, cuma RM98 sahaja. Okey, itu saja. Semoga bermanfaat. Bye-bye, jumpa lagi.